Belanja terakruk ialah belanja yang tertunggak, iaitu belanja yang belum dijelaskan lagi. Manakala belanja terdahul pula, belanja yang telah terlebih bayar pada tempoh perakaunan tersebut. Untuk belanja terakruk, catatan jena pelarasannya ialah debit akaun belanja dan kredit akaun belanja terakruk. Di dalam penyata pendapatan atau akaun untung rugi, belanja dibayar akan ditambahkan dengan belanja terakru untuk mendapatkan jumlah belanja pada tempoh perakaunan tersebut. Dan belanja terakru ini akan direkodkan di dalam liability semasa, di dalam kunci kira-kira.